Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, kalau anda nak beli rumah, apa tips-tips yang penting untuk anda tahu kalau anda nak beli rumah pertama? So, video kali ini akan akan cover topik itu. Tapi sebelum tu guys, jika anda belum lagi subscribe, pastikan untuk anda subscribe dulu channel YouTube kami kerana ada banyak perkongsian uh, berkaitan dengan tips-tips uh, beli rumah, kewangan dan lain-lain. Okey, apa tunggu lagi? Uh, jom nak beli rumah pertama ini beberapa tips beli rumah pertama untuk anda. Ah uh, okey yang pertama sekali uh, kalau rumah tu anda kena plan awal-awal sama nadainya untuk duduk ataupun untuk investment ataupun pelaburan. Sebab tujuan untuk beli tu sangat penting kalau untuk uh, pelaburan rumah tersebut biasanya lah biasanya boleh dapat pulangan dalam bentuk sewa contoh uh, anda bayar tiap bank tiap-tiap bulan RM1,000 uh, anda sewakan RM1,200 lah, supaya dapat extra cash RM200 uh, setiap bulan macam tu itu untuk pelaburan tapi kalau untuk duduk tak semestinya lah uh, sebab tu penting sebab ada setengah tu kata beli untuk pelaburan tapi tiap-tiap bulan kena top up untuk bayar apa untuk bayar uh, negative cash flow apa tu baki yang kurang daripada pinjaman bank tu so itu tak sesuai untuk pelaburan so anda kena fikir dulu sama ada untuk duduk ataupun untuk pelaburan Okay, seterusnya anda kena semak balik kelayakan pinjaman anda. So anda boleh kira kelayakan pinjaman anda. check dalam video description kat bawah. So misalkan kata kalau kalaulah anda layak untuk beli rumah harga 1 juta, so tak semestinya anda kena beli harga RM1 juta. So kira kelayakan pinjaman anda sebelum anda buat pinjaman rumah. So kalau misalkan kata tak cukup uh, seorang, anda boleh guna kombinasi uh, suami dan isteri lah untuk beli rumah. sebab sekarang ni walaupun apa. Rumah so, low cost pun uh, memerlukan komitmen daripada Terutama sekali kalau gaji tak cukup Boleh combine loan untuk dapatkan rumah pertama Tak ada masalah bagi saya lah uh, Lepas tu kena bincang balik lah Suami kena bayar berapa, isteri kena bayar berapa semua Okey, seterusnya uh, jangan lupa untuk manfaatkan pinjaman uh, full loan ataupun 100% loan. Ia yeah, uh, sebagai pembeli rumah pertama anda boleh dapatkan pinjaman 100% loan memang boleh. Tapi ada teman dan syarat adalah so rumah tu mestilah berharga RM100,000 ke atas. Kalau RM100,000 ke bawah tu memang tak boleh nak dapat. Ini based on apa? conditions uh, ketika video ini dirakam dan gaji anda tak boleh lebih daripada RM5,000 so kalau misal kata gaji anda lebih daripada RM5,000 bank akan assume anda boleh bayar 10% so kalau misal kata anda gaji anda lebih daripada RM5,000 uh, memang tak ada 100% loan untuk anda tapi anda boleh apa uh, beli rumah yang perlukan down payment Uh, 10% lah tapi kalau misalnya kata anda gaji anda bawah RM5,000 RM3,000 ke RM4,000 ke anda boleh apply untuk dapatkan 100% loan so ini pun khusus untuk pembeli rumah pertama dan anda boleh keluarkan juga KWSP account 2 untuk beli rumah sama ada anda nak gunakan duit tu untuk cover cost-cost seperti lawyer dan lain-lain anda boleh manfaatkan So ada dua Manfaatkan 100% loan dan manfaatkan akaun 2 KWSP untuk beli rumah So info lanjut berkenaan dengan 100% loan dan uh, Cara untuk keluarkan KWSP account 2 ni anda boleh cek dalam video description di bawah ada video berkenaan dengan topik ini. Ok beli rumah uh, tak boleh lebih daripada harga pasaran sebab ini selalu terjadi kalau anda terus beli direct dengan tuan rumah tanpa khidmat ejen so kalau anda nak beli rumah anda dapatkan khidmat ejen lah lebih mudahkan urusan sebab uh, ejen ni biasanya dia akan dia akan apa charge uh, professional fee biasanya lah dalam 3% kepada tuan rumah so dengan pembeli jarang lah ada ejen yang charge mungkin ada setengah kes yang mereka akan charge dengan pembeli kalau tak biasa dengan peguam banker dan velu dan lain-lain uh, boleh minta nasihat ataupun khidmat daripada ejen dan kebanyakan laman web seperti mudah dot my guru dan lain-lain adalah aa uh, banyak agent uh, atau istilah yang lebih tepat perunding harga tanah di sana Okay rumah dah siap atau undercon aa uh, saya recommend rumah yang dah siap ataupun rumah second hand ataupun dalam istilah lain sub-sale uh, kalau rumah uh, subsale ni anda boleh tahu kawasan uh, so tak ada apa-apa polisi -apa kota Bengkalan anda boleh tengok dulu rumah tu sebelum anda buat pembelian okey tak okey dan sebagainya lelong okey tak oh so uh, kalau, kalau untuk pembelian pertama saya tak uh, komen untuk lelong dulu sebab lelong ni dia kena ada cash yang banyak uh, 10% untuk anda bid rumah tu dan kemudian kos-kos uh, lain dan kemudian anda kena cover kalau kata ada kerosakan ataupun bil-bil tertunggak tu anda kena cover dulu semua tu sebelum anda uh, berniat untuk beli rumah lelong lah tapi info lanjut anda boleh check dalam video description di bawah so ikut pengalaman saya kalau rumah pertama <coughs> elakkan untuk beli daripada lelong uh, kalau boleh beli yang sub sale dulu, sebab sub sale ni tak pening sangat berbanding <coughs> dengan lelong sebab lelong ni dia ada ada skill dan ada risiko yang ada kena tanggung dulu lah so rumah pertama go for sub sale dulu so kalau misal kata dah ada pengalaman dan nak cuba untuk untuk uh, beli rumah lelong untuk investment atau dan sebagainya anda boleh cuba untuk rumah kedua dan lain-lain lah so kalau misal kata kalau anda tahu apa yang anda buat anda boleh terus pergi ke rumah lelong terus So sampai situ saja video tips untuk beli rumah daripada kami. Saya harap video ini membantu anda dan jangan lupa untuk klik butang subscribe dan klik butang lonceng bagi mendapatkan info uh, update terkini. Uh, jika kami upload video baru anda akan dapat update terkini daripada uh, channel YouTube kami. Okey guys, apa tunggu lagi? Jom.